Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Felda telah ditubuhkan pada 1 Julai 1956 dengan objektif pembasmian kemiskinan melalui penanaman tanaman minyak sawit dan getah. Peneroka Felda adalah istilah yang digunakan bagi merujuk pada peserta di tanah rancangan Felda dari kalangan rakyat Malaysia yang dikategorikan berada di bawah paras kemiskinan yang tidak mempunyai rumah dan tanah sendiri serta tidak mempunyai pekerjaan dan pendapatan yang tetap. Encik Sulung Jamil atau lebih dikenali sebagai Pak Long oleh orang-orang tempatan. Majlis sambutan Hari Peneroka Felda. Masa saya masuk mengikut arwah ayah saya ke Felda Sungai Berang pada tahun 1968. Itu pada masa itu umur saya 8 tahun lah. Saya pendidikan sekolah rendah, Felda Sungai Berang dan sekolah menengah, bila habis sekolah tu saya tak ada ke mana-mana. Mula-mula saya dapat persatuan belia dan saya dapat menternak ayam daging dan saya pun expert dalam eh, catering dan sebagainya. Penglibatan arwah bapanya dalam Felda mendedahkannya kepada penglibatan aktiviti belia dan masyarakat serta melaka pentas untuk kisah hidup yang luar biasa. Beliau hmm. dipilih sebagai peneroka ketua Blok M pada ketika itu dan bergiat aktif menjaga kebajikan dan kelemahan Felda. Apabila umur ketua peneroka kebangsaan melepasi had yang dikemukakan oleh kerajaan, rakan-rakan Encik Sulung bersepakat dan berbincang untuk melantik beliau sebagai pengganti. Maka pada 28 Ogos 2019, beliau dilantik sebagai ketua peneroka Felda Kebangsaan. Saya bukan dilantik tapi dipilih. Peranan saya selaku ketua peneroka dan ahli lembaga Felda kita memikirkan apa masalah yang berlaku di setiap perancangan itu untuk kita jadikan dasar. Membesar pada tahun 70-an merupakan satu kesukaran terutamanya keadaan ekonomi yang kurang pesat. Antara kenangan Encik Sulung ketika kecil adalah nikmat untuk merasa lauk ayam kerana hanya boleh didapati pada perayaan hari raya sahaja. Jadi saya di sekolah, saya bercerita saya memang nak jadi seorang pegawai tentera sebenarnya saya bermasuk sekolah kadet apa semua saya berubah kecinti saya kepada usahawan beliau mula giat dalam bidang dunia keusahawanan sekitar umur 20-an sehubungan dengan itu Encik Sulung Jamil mempunyai sebuah restoran bertempat di Berang Perak memanfaatkan bakat masakan yang semula jadi dan minat yang mendalam untuk memasak Encik Sulung menceburi perkhidmatan catering dan berjaya memikat selera dan cita rasa yang mempesonakan dengan setiap hidangan yang dihasilkannya. Kalau masa yang bersama keluarga, mana saya di di sini di restoran saya lah. Saya dapat agihkan masa tu. Dan di felda ni pun saya pergi ke menara pejabat Felda pun seminggu 3 kali. Tengok apa-apa isu dan apa-apa saya dan nak buat. Tadi tadi masalah. Semangat yang tidak berbelah bahagi. Beliau merupakan pewatakan gigih dalam ketabahannya mengharungi pelbagai cabaran. Antaranya ialah kes kerugian hasil peneroka yang mencecah 200 juta ringgit Malaysia. Jadi saya menganggarkanlah utusan pada jumpa call saya. Saya menganggarkan satu peneroka kotak salah saya tiga tan tak dapat aksi itu keluar. Masuk pusingan pertama tu boleh selesai. Bila buat pusingan kedua tak boleh potong buah sebab apa tak ada buruh. Jadi dia busuk dekat kebun tak boleh apa jadi kita kalikan balik dengan berapa ribu peneroka tu yang jadi dapat kita rugi 200 juta tu di antara pelbagai cabaran lain yang dihadapinya ialah krisis ulat pemakan daun yang memusnahkan ladang pokok sawit ulat ni bila dia makan pokok memang habis kan 2 3 tahun baru boleh pulih balik jadi kita kena ada pencegahan jadi saya berjaya bawa masuk kan? dana daripada kerajaan negeri 950 ribu kita dah dapat basmi kan, dapat pulih kan, dapat jaya kan. Ini diiktirafkan sebagai bencana alam. Encik Sulung menubuhkan sebuah warung di bersaud khas untuk perbincangan masalah peneroka. Bilik ini juga dijadikan sebagai tempat rundingan tentang masalah-masalah peneroka dan komuniti serta membantu mencari dana untuk menaik taraf atau membaiki kebun. Pencapaian saya, saya rasa lah mana saya dapat memperjuangkan apa kehendak di Akar Umbi. Benda ni saya luahkan semasa sambutan Hari Penuhku. Perdana Menteri yang sekarang ni, Perdana Menteri yang PMX ni, dia peka. Dan ucapan saya yang lepas, saya ada minta pasal pembiayaan lampu jalan patut ditanggung oleh kementerian. Tapi Alhamdulillah, Perdana Menteri terus luluskan masalah-masalah lampu jalan ni ya, di masjid ke di pejabat-pejabat JKKR apa semua dibayar oleh kementerian lah. Pencapaian ini bukan saja mempamerkan keupayaan untuk menggerakkan sumber tetapi juga menggariskan kepercayaan dan penghormatan yang diperoleh daripada masyarakat dan seterusnya. Saya agaklah generasi Felda ni yang agak maya akan datang dapat kita bersama-sama dengan Felda dan kerajaan. Sebab apa? Apa yang Datuk Seri pengusi cakap, kita ada tiga tungku. Mana dah atas tungku tu kawah untuk kita masak gulai. Seandainya yang salah satu tungku tu patah ke mana, kawah tu tumpahlah. Mana tungku yang pertama adalah peneroka. Tungku yang kedua adalah felda. Tanpa peneroka tak ada felda. Jadi kedua-dua ni kena mengharapkan pertolongan kerajaan. Dan seharusnya kita mengenang budi apa yang diperjuangkan oleh kerajaan di masa itu untuk memantau orang, orang Melayu. Itu yang saya harap agama ini kita kena berdu. Baru kita dapat menghasilkan hasil yang terbaik. Di dalam meniti arus kemodenan ini, tanah memegang kunci mata pencarian hidup, keazaman dan ketabahan seorang peneroka Felda bernama Encik Sunung Jamil dengan semangatnya yang tidak berbelah bahagi dan kemahuan yang gigih untuk mengubah bukan saja kehidupannya sendiri tetapi juga nasib komuniti di sekitarnya kehadirannya adalah cahaya dalam kegelapan pelita yang memandu kita melalui lautan perjuangan dan impian